dan ni murid-murid daripada darjah 1 sehingga darjah 6 so, berkumpul di padu di dewan sana seramai 1,000 lebih murid. So dalam ucapan saya tadi, saya memberitahu mereka bahawa Malaysia itu unik. Jikalau orang Cina pergi ke luar negara, kita boleh guna bahasa Melayu untuk berkomunikasi tanpa orang tempatan terfaham. Dua orang Cina boleh guna bahasa Melayu untuk berkomunikasi. Dan jikalau pergi Hong Kong, pergi Taiwan, kerana orang Hong Kong, orang Taiwan, Singapura juga. Saya terkejut masa saya berada di Singapura, ada ramai orang Cina kat Singapura tu, dia tak faham langsung bahasa Melayu. So saya dan kawan-kawan suka bergurau, kita guna bahasa Melayu untuk bertutur supaya mereka tidak tahu apa yang kita cakap tu. So itulah keunikan masyarakat di Malaysia. Orang Cina, kita walaupun ada nama Cina, nama Cina saya Tan Li Kun. So tapi kita, saya hari ini ada selendang Melayu, perongsang Melayu, baju India, orang Cina. So inilah keunikan Malaysia. Kita adalah masyarakat masyumum di mana kita mesti menghargai dan mendukung kebebasan ini. Bahawa kita ada nama Cina, ada boleh menganut agama masing-masing, mengamalkan budaya masing-masing. Pada masa-masa kita mesti mendukung bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Kerana bahasa Melayu inilah satu-satu ciri yang dapat menyatupadukan rakyat di Malaysia. So, saya menyarang kepada mereka, saya supaya mereka belajar banyak lagi bahasa Melayu. Kena meningkat lagi, tambah baik lagi pembelajaran bahasa Melayu mereka supaya mereka tidak tercicir, terpinggir daripada masyarakat ini. Kena berinteraksi dengan semua kaum, bukan saja kaum Cina. Walaupun di sini ada 23 pelajar bukan Cina, seramai 16 Melayu dan lain 7 ya. Mereka faham, saya kata budak-budak 23 ni yang bukan Cina ni, dia faham bahasa Cina kerana mereka belajar kat SKKC. Tapi kat luar tu ada ramai budak bukan Cina yang tak faham langsung bahasa Cina. So mereka mesti menggunakan bahasa Melayu sebagai satu bahasa pengantara di antara kaum ini, supaya mereka, kita boleh hidup sama-sama dalam suasana yang harmoni dan aman.